hari ini seperti mana yang disebut oleh Padang Besar semalam dalam mesyuarat dia, dia menyebut dalam kenyataan dia bahawa satu sen pun belum bayar kepada kepada kerajaan. Pinjaman itu belum dibayar, satu sen pun belum bayar. Pengakuan daripada pegawai semalam di dalam mesyuarat PSC, sedangkan sepatutnya bermula daripada Januari, sepatutnya pembayaran pertama sudah pun boleh dibuat. Jadi apa ini yang harus dilihat. Yang keduanya ialah persoalan yang nak dibangkitkan, kenyataan Menteri Pertanian sekarang dalam seminggu yang lalu. Menteri Pertanian sekarang ini menyebut bahawa pinjaman itu tidak, kelulusan pinjaman itu tidak dibawa kepada kabinet, tetapi dia diputuskan peminjaman itu dibawa satu jawatankuasa high impact project yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri sekarang, yang pada waktu itu selaku timbalan Perdana Menteri. Jadi kenapa bagi saya, kenapa persoalan ini tidak berbangkit? Kenapa siasatan ini tidak dilebuhkan? Kenapa jawatankuasa high impact project ini mengeluarkan pinjaman dan memberikan selumuk duit kepada